Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan-tuan dan puan-puan, berikut dibacakan peraturan perbahasan. Ahli-ahli yang berhormat, izinkan saya mengingatkan ahli-ahli yang berhormat akan peraturan dan tata cara semasa bersidang. Pertama, isu sensitif yang berkaitan dengan agama perkauman dan menyentuh peribadi seseorang adalah dilarang. Pembahas juga dilarang menampilkan tingkah laku yang menyentuh sensitiviti orang lain dan bahasa kasar yang bertentangan dengan etika seseorang pembahas berhema. Penggunaan ayat-ayat Al-Quran dan hadis untuk mengukuhkan hujah adalah dilarang sama sekali. Unsur provokasi dan prejudis yang menyentuh pelbagai pihak dalam pertandingan atau di luar pertandingan juga dilarang sama sekali. Penggunaan perkataan yang membawa konotasi negatif dan menghina seseorang daripada aspek fizikal, warna kulit, rupa paras, keturunan, agama dan jantina juga dilarang. Sebarang rakaman sama ada dalam bentuk video atau digital yang lain adalah tidak dibenarkan sama sekali. Kedua, semua pembahas akan diberikan masa selama 8 minit untuk menyampaikan hujah masing-masing. Ketiga, selepas 3 orang pembahas setiap pasukan berhujah, pembahas keempat pasukan kerajaan akan memilih juri untuk mendapatkan soalan spontan bagi memulakan sesi bahas terbuka. Tempoh masa persediaan yang diperuntukkan adalah selama 1 minit dan 4 minit untuk menjawab soalan yang diajukan. Juri yang telah dipilih oleh pembahas keempat, pasukan kerajaan tidak boleh dipilih lagi oleh pembahas keempat, pasukan pembangkang. Juri akan mengulang soalan sebanyak dua kali sahaja. Keempat, izin laluan hanya dibenarkan selepas minit pertama. Loceng akan dibunyikan sekali pada akhir minit pertama. Loceng akan dibunyikan sekali lagi pada akhir minit ketujuh. Dan loceng akan dibunyikan sebanyak dua kali apabila tamat minit ke-8. Semasa pembahas sedang berucap, ahli pasukan lawan boleh memohon izin laluan sambil mengangkat tangan. Izin laluan adalah dalam bentuk persoalan, kenyataan fakta penjelasan atau pembetulan 15 saat sahaja diperuntukkan bagi setiap izin laluan sekiranya pembahas yang sedang menyampaikan hujah ingin memberikan laluan pembahas boleh terus memberikan laluan dengan memberi respon sama ada memberi atau tidak memberi izin laluan kepada pihak lawan izin laluan haruslah padat dan bernas tiada izin laluan semasa sesi penggulungan pembahak keempat hanya boleh menerima satu sahaja izin laluan semasa sesi bahas terbuka dan boleh membuat izin laluan sepanjang sesi perbahasan kelima pembahas keempat daripada pasukan pembangkang akan memulakan sesi penggulungan dalam tempoh 4 minit dan kemudian diikuti dengan pembahas keempat pasukan kerajaan. Dan keenam, pembahas boleh berbahas mengikut kesesuaian dan keselesaan masing-masing. Untuk maklumat para pembahas dan sidang dewan, sesi perbahasan akan diberhentikan seketika sekiranya terdapat masalah teknikal. Untuk itu, Tanpa membuang masa, saya menyerahkan majlis ini kepada Yang Dipertua Dewan untuk memulakan persidangan Dewan. Terima kasih diucapkan kepada pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hadirin dan ahli-ahli Dewan yang dihormati, selamat bertemu dalam sidang Dewan pada sesi kali ini. Selamat datang ke pusingan saringan pertama pertandingan bahas guru Piala Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia tahun 2023. Hadirin dan ahli-ahli dewan yang dihormati, sebelum dewan yang mulia ini membuka gelanggang, elok kiranya saya memperkenalkan ahli-ahli dewan. Saya Nurhalina binti Abdul Rahman memegang amanah sebagai yang di-Pertua Dewan yang akan mengendalikan persidangan kali ini. Turut bersama kita adalah puan Reni Azrina binti Abdul Rahman selaku penjaga masa. Seterusnya, izinkan saya memperkenalkan ahli-ahli yang berhormat yang akan mengambil bahagian dalam sesi perbahasan kali ini. Saya mulakan dengan pihak kerajaan yang mewakili negeri Selangor. Terdiri daripada yang amat berhormat Nur Liana binti Ezani merangkap Perdana Menteri. Yang berhormat Darman Prasad anak lelaki Karuna Karan sebagai Menteri Kedua. Yang berhormat Zati Nur Darina binti Roslan bertindak sebagai Menteri Ketiga. Yang berhormat Siti Habibah binti Judin selaku Menteri Keempat. Dan yang berhormat Saran Raj Anak Lelaki Sumasa Karen selaku pembahas simpanan. Seterusnya, pasukan pihak pembangkang pula yang mewakili wilayah Persekutuan Labuan diperkenalkan yang berhormat Muhammad Ashraf bin Abdul Hamid merangkap ketua pembangkang. Yang berhormat Fakrullah Akmal bin Kamal sebagai pembangkang kedua. Yang Berhormat Nadia binti Yunus bertindak sebagai pembangkang ketiga. Yang Berhormat Hasnan bin Mat Saad selaku pembangkang keempat dan Yang Berhormat Syarania anak perempuan Gunasegaran selaku pembahas simpanan. Warga dewan yang dihormati. Pertandingan perbahasan pada sesi ini akan dihakimi oleh Ketua Juri Encik Zawahir bin Ismail Juri kedua Dr. Dahlina binti Daud Elias Mahmud Juri ketiga Dr. Ramli bin Yaakob Juri keempat Encik Safari bin Jamaluddin Dan juri kelima Puan Sapinah binti Zakaria Indah Kuala di Kota Melaka bersama teman mencari belangkas. Gelanggang bermula, tirai dibuka dengan lontaran hujah yang bernas. Hadirin dan ahli-ahli Dewan yang dihormati, usul yang akan dibahaskan pada sesi kali ini ialah pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar dipraktikkan. Oleh itu, bagi memulakan perbahasan pada kali ini, Dewan dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Nur Liana binti Izani untuk mengemukakan usul dan hujah perwakilan kerajaan. Dipersilakan Yang Amat Berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, perwakilan kerajaan, pakatan pembangkang. Seterusnya hadirin warga persidangan sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam perbahasan saya titipkan buat anda kesemuanya. Baiklah tuan yang di pertua memegang mandat selaku yang amat berhormat perdana menteri. Saya mohon izin tuan yang di pertua untuk menggagaskan usul yang begitu penting untuk dibincangkan demi kemaslahatan bersama. Maka dewan ini yakin dan percaya pelaksanaan waktu bertugas anjal guru. Wajar dipraktikan Baiklah Tuan Yang di memulakan gerak kerja pertama Sebagai yang amat berhormat Perdana Menteri Saya mohon izin untuk melakukan pendefinisian secara literal Dan juga konseptual Agar seisi Dewan memahami Pembawaan tuntutan usul kita pada hari ini Baik Tuan Yang di kita terus Kepada frasa yang pertama Iaitu pelaksanaan Merujuk kepada pusat rujukan persuratan Melayu yang menceritakan pelaksanaan adalah perihal dan proses melaksanakan sesuatu tindakan. Dan tuan yang dipertua, waktu bertugas anjal adalah seperti ketetapan jabatan perkhidmatan awam yang menalaraskan dengan ketetapan pertubuhan buruh antarabangsa yang menjelaskan bahawa waktu bertugas anjal ialah waktu bertugas fleksibel. Maka tuan yang dipertua, menerusi MySG iaitu Malaysia School Government dengan izin tuan yang dipertua yang menjadi rujukan utama pengurusan sense sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia mendefinisikan waktu bekerja anjal ini adalah apabila ia bekerja secara konvensional dan perlu digantikan dengan menggunakan waktu bertugas anjal dengan penetapan 45 jam seminggu di mana dalam 45 jam seminggu ini mewakili ataupun merangkumi waktu persekolahan iaitu PDP pengajaran dan pembelajaran dan bukan PDP serta luar waktu persekolahan yang melibatkan muat naik data dan juga mengurus sistem-sistem yang lainnya. Jadi tuan yang dipertua, apa yang perlu diingatkan dalam dewan hari ini, guru tidak sewenang-wenangnya diberi autonomi untuk memilih jadual anjal. Namun ia diberi autonomi dengan pemantauan daripada pengurusan seperti Jabatan Pendidikan Negeri, PPD dan juga pentadbiran sekolah. Baik tuan dan dipertua, hal ini turut bersesuaian dengan kertas kerja Department for Education United Kingdom di mana tujuan untuk melaksanakan waktu bekerja anjal ini, jadual anjal ini apabila pertama untuk membantu pentadbiran untuk mengimplementasikan polisi waktu bertugas anjal dan yang kedua sebagai sistem sokongan bagi guru-guru yang ingin memohon bertugas anjal. Baik tuan dan dipertua. Frasa ketiga, wajar dipraktikkan. Wajar dipraktikkan bermaksud patut dilaksanakan dan sesuai dengan yang seharusnya. Merujuk kepada pusat, rujukan persuratan Melayu. Selesai pendefinisian. Baiklah Tuan Yang Di-Pertua, pendirian pasukan kerajaan hari ini cukup mudah. Di mana kami katakan usul hari ini wajar diterima dewan atas rasional memenuhi keperluan guru sekaligus meningkatkan kualiti pendidikan. Bagi oleh itu tuan dan dipertua strategi kami di perwakilan kerajaan cukup mudah di mana hari ini saya akan ceritakan bagaimana isu keluarga diangkat menyurut emosi sarat dan yang kedua akan bercerita tentang beban tugas diteliti kebajikan guru tidak dinafi dan seperti biasa yang ketiga akan membidas hujah lompong di perwakilan pembangkang dan juga mengukuhkan kes kami di perwakilan kerajaan dan yang keempat akan menjawab soalan dan membuat penggulungan Baik laluan Baik, yang sebelum itu silakan satu Bagaimana pelaksanaan jadual bertugas anjal ini dapat uh, dipantau oleh Jabatan Pendidikan Negeri secara terstruktur? tuan yang dipertua setiap pelaksanaan oleh JPN, PPD dan juga sistem pentadbiran sekolah adalah berdasarkan menerusi, MySG yang telah saya katakan iaitu menepati 45 jam seminggu merangkumi waktu persekolahan PDP bukan PDP dan luar waktu persekolahan menjawab persoalan. Baik tuan yang kita terus kepada hujah pertama kami iaitu isu keluarga diangkat menyurut emosi sarat tuan dan dipertua dalam hujah ini kami akan tunjukkan kepada anda bagaimana masalah kebajikan guru dari segi Kebajikan-kebajikan guru ini memberi kesan kepada emosi. Apa yang kami akan tunjukkan? Kami akan tunjukkan masalah-masalah guru. Kemudian kami akan katakan jadual waktu anjal, waktu bertugas anjal ini adalah solusi untuk menyelesaikan masalah ini dan akhirnya memenuhi keperluan guru sekaligus meningkatkan kualiti Pendidikan, baik tuan yang di pertua kita lihat hari ini sebanyak 416, 366 guru di Malaysia 87.2% adalah guru yang berkeluarga. Bayangkan tuan yang dipertua daripada 87.2% guru yang berkeluarga ini mempunyai pelbagai masalah tuan yang dipertua. Apa masalah-masalahnya? Masalah-masalah ini kadangkala mengganggu guru-guru ini untuk bekerja dengan efisien. Disebabkan itu tuan yang dipertua saya sedih apabila mendengar isu anak lemas di dalam kereta di Kedah. Akibat apa? akibat guru ataupun ibu itu terlalu fokus kepada sekolahnya hingga mengabaikan anaknya yang mati di dalam kereta tuan yang dipertua isu kedua saya tunjukkan kepada anda bagaimana bahagian daripada Isi perangkaan pendidikan berman? menceritakan bahawa mendapati 4.4% daripada 48000 yang dilakukan responden 2000 guru ada mengalami masalah stres pada tahap sederhana tinggi tuan yang dipertua dan saya tunjukkan kepada anda bagaimana statistik kes jenayah dan tata tertib pada Februari 2021 menunjukkan bahawa 48 kes guru tidak hadir bertugas 6 kes guru hadir lewat dan juga pulang awal disebabkan ini ada tindakan kita beri dan mengganggu emosi-emosi guru ini tuan yang dipertua disebabkan itu tuan yang dipertua kami di perwakilan kerajaan katakan pelaksanaan waktu bertugas anjal ini wajar kita praktikkan apabila kita memberi autonomi kepada guru-guru ini untuk membuat penetapan jadual mereka mengikut masa yang sesuai. Contohnya, guru boleh hadir lewat 2 jam pada waktu mereka tiada kelas. Namun, tuan yang dipertua, ianya dipantau oleh JPN, PPD dan juga pentadbiran sekolah selagi mana tidak mengganggu keperluan guru dan juga keperluan sekolah. Jadi, selesai masalah kebajikan guru dan kita dapat meningkatkan kualiti pendidikan. Baik tuan dan dipertua, kita lihat juga bagaimana pelaksanaan ini isu-isu yang timbul dan akhirnya telah pun menyebabkan masalah berlaku. Disebabkan itu tuan dan dipertua, perwakilan kerajaan hari ini katakan pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar kita praktikan bagi apa? Untuk memenuhi keperluan guru sekaligus meningkatkan kualiti pendidikan. Dengan itu Tuan di Pertua mohon seisi Dewan untuk terus mencadang. Terima kasih. Terima kasih yang amat berhormat Perdana Menteri. Seterusnya, Dewan dengan segala hormatnya mempersilakan Ketua Pembangkang yang berhormat Muhammad Ashraf bin Abdul Hamid untuk menyampaikan hujah-hujah balas perwakilan pembangkang. Dipersilakan yang berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani kesemuanya. Yang dihormati proksi pembangkang, barisan kerajaan dan tuan yang dipertua. Tuan yang dipertua, usul kita masih sama. Pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar dipraktikan. Maka selaku pihak pembangkang, saya meragui gagasan usul pada hari ini atas rasional wujud kelemahan-kelemahan pelaksanaan waktu bertugas anjal guru dari aspek pertama pengurusan masa yang tidak praktikal kepada semua pemegang taruh iaitu guru, pentadbir, murid dan juga ibu bapa dan kedua wujud kesenjangan kualiti profesion keguruan tuan yang dipertua di meja perwakilan pembangkang kami tidak mempunyai permasalahan dari segi definisi waktu bertugas anjal dan juga pelaksanaan. Namun persoalan wujud tatkala yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Liana sebentar tadi menyatakan wajar dilaksanakan sebagai patut dilaksanakan mengikut MySG yang katanya berpandukan kepada 45 waktu 45 jam seminggu tidak termasuk urusan rasmi dengan mengisi data dan sebagainya. Kata mereka lagi, MySG ini memenuhi keperluan guru. Namun tuan yang dipertua, persoalannya adakah memenuhi uh, pelaksanaan jadual waktu bertugas anjal ini mendesak dalam kalangan guru-guru kita? dan guru-guru kita ternyata meminta agar waktu bertugas anjal ini dilaksanakan. Kami tuntut kerajaan tunjukkan suara dari akar umbi guru-guru kita sendiri yang meminta pelaksanaan jadual waktu bertugas anjal ini dipraktikan dan dilaksanakan dalam melestari pendidikan negara. Oleh itu, Tuan Yang Dipertua, kami meminda frasa wajar dipraktikan sebagai tidak wajar dipraktikan kerana bukanlah isu mendesak melibatkan guru dan mos masih boleh ditangani secara profesional. Selesai sesi muhasabah konseptual pihak kerajaan pada hari ini. Seterusnya tuan yang dipertua, kita beralih ke bidasan hujah yang amat berhormat Perdana Menteri. Hujah Perdana Kerajaan di bawah kata kunci isu keluarga diangkat melurut emosi sarat. Beliau mengatakan bahawa masalah-masalah emosi guru ini tidak terjaga disebabkan tidak wujud jadual anjal. Bukan begitu tuan yang dipertua. Kata mereka lagi, beri guru pilih autonomi untuk pilih jadual waktu bertugas. Contohnya, mula bertugas jam 8 pagi, balik sekian-sekian jam. Satu setengah atau dua setengah petang. Saya kira itu tidak menyelesaikan isu-isu kebajikan guru. Seperti apa? Seperti isu beban tugas pengkeranian isu ki data isu sistem yang bermasalah. Itu sebenarnya yang disuarakan oleh guru yang ingin dan patut dipraktikan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Bukan beri autonomi, beri jadual waktu dan terus selesai masalah isu kebajikan guru. Saya kira menjawab tuntutan hujah kerajaan sebentar tadi. Tuan yang dipertua, selaku pihak pembangkang kami yakin dan percaya bahawa pelaksanaan waktu bertugas anjal guru tidak wajar dipraktikan berdasarkan rasional. Pertama, pengurusan masa tidak praktikal kepada semua pemegang taruh iaitu pentadbir, guru, murid dan juga ibu bapa. Dan kedua, mewujudkan kesenjangan kualiti profesyen keguruan yang kita junjung dan agung-agungkan. Tuan yang dipertua, untuk mengukuhkan premis pihak pembangkang bagi menolak usul, kami telah meletakkan empat strategi utama iaitu saya selaku ketua pembangkang akan membentangkan hujah pertama iaitu pengurusan masa tidak praktikal tingkah guru terkial-kial. Manakala pembangkang kedua Datuk Fakri akan membentang satu hujah waktu bertugas anjal guru dilaksana, kualiti profesien keguruan merana. Pembangkang ke-30 saya telah amanahkan untuk membidas dan membetulkan kepincangan kerajaan dan pembangkang ke-40 akan menjawab bahas spontan dan seterusnya melakukan penggulungan. Selesai strategi dan peranan pasukan. Dipersilakan Datuk Habibah. Masalahnya adakah tunggu keadaan terdesak baru nak laksana Adakah isu kebajikan guru adalah isu picisan Sehingga menyebabkan anak meninggal guru stres dan sebagainya Adakah ini isu picisan sedangkan guru adalah pelaksana penting Benar ini guru adalah pelaksana penting Datuk Habibah Namun bukan penyelesaiannya bukan melalui jadual waktu bertugas anjal Banyak lagi isu-isu lain yang perlu difokuskan oleh kementerian pendidikan kita Seperti kurangkan beban tugas dan sebagainya bukan jadual bertugas anjal. Tuan yang dipertua, sila analisis hujah pertama kami iaitu pengurusan masa tidak praktikal, pemegang taruh terkial-kial. Tuan yang dipertua, pelaksanaan waktu bertugas anjal ini pada dasarnya baik, namun tidak praktikal kepada guru-guru kita. Justeru, menerusi penghujahan ini saya akan tunjukkan kelemahan pengimplementasiannya Waktu bertugas anjal guru yang merupakan penjawat awam teramai di negara ini setiap dasar yang kita laksanakan pasti melibatkan ramai pemegang taruh maka tuan yang dipertua sila analisis fakta kes yang akan kami bentangkan fakta kes pertama KPM sebenarnya telah melaksanakan kajian rintis pelaksanaan waktu bertugas fleksi yang mana guru bekerja selama 9 jam iaitu waktu bertugas anjal. Kajian ini melibatkan 5,000 guru, 104 sekolah di Pahang, Melaka, Johor dan Sarawak dan dilaksanakan selama 6 bulan. Yang mana pengagihan waktunya adalah seperti berikut. Pertama, 7.30 hingga 4.30 petang dan kedua, 1.30 hingga 6.30 petang. Hasil kajian ini menunjukkan NUTP tidak bersetuju kerana pertama, guru didapati tertekan Kedua, pelaksanaannya seperti penjawat awam ini tidak boleh diguna pakai dalam sistem pendidikan kita. Ketiga, ada masanya guru kena bertugas dan pada Sabtu Ahad terlibat dalam sukan, kokrikulum, kelas tambahan dan sebagainya. Menambah beban tugas mereka. Kepada murid dan ibu bapa didapati bahawa keperluan murid untuk belajar, berehat dan bermain juga terganggu lantaran daripada perubahan masa guru. Saya bagi satu analogi. Murid A dihantar ibunya jam 7 pagi, namun murid ini hanya boleh belajar pada jam 8 pagi. Kerana apa? Pelaksanaan jadual waktu bertugas anjal guru pada jam 8 pagi. Lantas... Bagaimana masa murid ini untuk bermain, belajar sekolah agama dan sebagainya Dan akan mengganggu masa ibunya untuk mengambil murid tersebut Untuk pulang dari sekolah Maka saya katakan pelaksanaannya tidak wajar dan tidak praktikal. Maka saya tanyakan pihak kerajaan di sebelah sana, bagaimana pelaksanaan waktu bertugas anjal guru yang kononnya menjaga emosi guru ini praktikal? Kalau pemegang taruh seperti guru, ibu bapa, murid, pentadbir terkial-kial dalam memberi autonomi kepada guru kita. Saya takut dan khuatir iparat kita telur sekangkak pecah sebiji, pecah semua. Saya khawatir sekiranya pelaksanaan jadual waktu bertugas anjal guru ini dilaksanakan, semua pemegang taruh kita akan melibat dan merana. Saya mohon, Tuan Yang Dipertua mohon untuk terus membangkang. Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Ketua Pembangkang. Ahli-ahli Dewan yang dihormati, arena perbahasan diteruskan. Kini dijemput menteri kedua yang berhormat Dharma Prasad anak lelaki karunakaran untuk menyampaikan hujah-hujah beliau. Dipersilakan yang berhormat. Terima kasih tuan yang dipertua. Mengikut Imam Al-Ghazali, seorang guru yang tidak memikirkan masa depan anak muridnya tidak layak digelar guru. Walhal, adakah kebajikan guru itu dijaga? Adakah kebajikan guru itu dijamin? Tidak sama sekali. Rakan-rakan di barisan kerajaan Rakan-rakan di barisan pembangkang Hadirin yang dimuliakan sekalian Salam sejahtera Salam perpaduan Salam Malaysia Madani Tuan yang dipertua Pelaksanaan jadual waktu Anjal Guru wajar dipraktikan Dan bangkit saya selaku menteri kedua Di barisan kerajaan Berpegang teguh kepada usul yang digagaskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri iaitu pelaksanaan jadual waktu anjal guru wajar dipaktikan kerana apa rasionalnya memenuhi keperluan guru sekaligus meningkatkan kualiti pendidikan. Tuan Yang Dipertua, sebentar tadi Ketua Pembangkang menyatakan pelbagai tomahan dan izinkan saya memulakan gerak kerja pertama dengan membidas hujah-hujah lemah yang digagaskan oleh premis pembangkang. Tuan Yang Dipertua, kualiti kesenjangan Isu-isu berbangkit Adakah mampu diselesaikan Tanya beliau Jawapannya Beliau kata mendesak Apa lagi mendesak Sekiranya anak boleh mati lemas dalam kereta Bukankah kita perlu Menjaga kebajikan Guru dan sebagainya Seterusnya Beliau memper mempersoalkan berkaitan dengan MySEG Dan saya ingin menegakkan semula Bahawa perkara ini meleputi Tiga perkara Iaitu PDP Bukan PDP Dan Waktu-waktu yang kita menyatakan ataupun kiin markah dan sebagainya. Maka tuan yang dipertua, saya selaku menteri kedua di barisan kerajaan ingin menyampaikan satu lagi ujah untuk menguatkan lagi jentera kerajaan dengan kata kunci beban guru diteliti, kebajikan guru tidak dinafi. Tuan yang dipertua, saya akan tunjukkan kepada anda apakah masalah yang dihadapi oleh guru dari aspek beban tugas tambahan dan bagaimanakah jadual tugas anjal dapat membantu menyelesaikan masalah guru seterusnya mempengaruhi kualiti pendidikan itulah yang sangat mustahak kepada kita kerana apa kerana mengikut SDG sustainable development growth ataupun kelestarian global menunjukkan pendidikan berkualiti menduduki tangga yang keempat maka adakah kita boleh berbangga dan mendabik dada dengan mengatakan kita telah mencapai pendidikan yang berkualiti walhal kita ketepikan kebajikan guru tuan yang dipertua hadirin yang berhormat ya dipersilakan adakah satu adakah wujud desakan daripada guru-guru kita agar pelaksanaan jadual waktu bertugas anjal ini dilaksanakan kalau ada buktikan atau hanya shock sendiri yang berhormat Maknanya soalan ini diajukan kepada seorang guru bertanya bahawa keadaan ini mendesak ataupun tidak. Tuan dan Pertua, 63% guru di dunia bukan Malaysia, bukan di Nigeria, bukan di India. Walhal di dunia, 63% guru di dunia bersetuju untuk pengenalan bagi pembelajaran hybrid. Maksudnya, ada kepincangan dalam jadual waktu yang kita jalankan ataupun yang kita dukung maka mereka nakkan termasuk dengan Malaysia mereka nakkan pembelajaran hybrid maksudnya mereka mengalami masalah dari segi pelaksanaan jadual waktu maka kita perlukan satu sistem yang lebih cakna yang lebih mesra guru Tuan Yang Dipertua, pekerjaan guru merupakan pekerjaan yang stres di dunia. Mengapa? Kerana beban tugas guru sangat banyak dan guru bukan sahaja perlu mengajar di kelas malah mereka perlu melaksanakan seribu satu multitasking dengan izin Tuan Yang Dipertua. Yang lain seperti pengurusan murid, kokurikulum, program kerjasama luar dan pelbagai tugas yang berkaitan data. Kita serai, kita mengantuk mengisi SPPB yang mana kita tahu memang perkara itu merupakan prioriti kita. Walau bagaimanapun kebajikan guru ada dijaga ataupun tidak, itu persoalan pokok. Apakah kesannya kepada guru? Hal ini menyebabkan guru menjadi stres. Dapatan kajian KPM ke atas responden guru, ini jawapannya. Respon, uh, jawapan KPM atas responden guru mendapati 2,123 guru mengalami stres. Salah satu punca peningkatan stres ini ialah bebanan tugas. Ini menjawab izin kepada pidasan yang diutarakan di oleh pihak uh, pembangkang sebentar tadi. Lebih menduket ceritakan apabila beban tugas tambahan ini sebilangannya tidak pun termasuk dalam waktu bertugas yang izin ditetapkan. Yang berhormat. Ya, dipersilakan. Yang berhormat, yang berhormat sendiri katakan 45 jam itu tadi tidak termasuk key in data dan sebagainya. Bukankah itu menambah beban tugas yang berhormat? Salah dengar, rasanya termasuk. Saya ulang Jadi, termasuk. Adakah ini misalnya, menyelesaikan? Saya ulang, misalnya guru memasukkan data pengurusan murid sehingga pagi buta tuan yang dipertua tanpa mengira masa guru menguruskan hal persekolahan sehingga di luar waktu bekerja. Hal ini amat menekan dan mengatak, mengakibatkan kebajikan guru tergadai. Apabila jadual waktu bertugas anjal dilaksanakan, beban tugas tambahan guru dapat diangkat. Selain sebagai satu contoh pemberat kepada penentu jadual waktu bertugas guru dengan mengambil kira keperluan sekolah. Kesannya, kita perlu menitik beratkan kesannya. Kualiti PDP dapat dijaga. Itulah menjadi pokok yang utama. Kualiti PDP kita kena jaga. Kalau kita biarkan stres memakan diri kita, malhal kita mengabaikan kualiti pendidikan, ini bukan menuju kepada pendidikan yang berkualiti tuan yang dipertua. Sebab dalam Pelan pembangunan pendidikan Malaysia perkara ini telah dititik beratkan. Selain ini, hal ini memberikan manfaat kepada 416,743 guru. Bayang Bayangkanlah tuan yang dipertua, apabila 416 lebih guru uh, dijaga kebajikan dari aspek jadual bertugas anjal, guru-guru pasti lebih gembira. Ha, itu yang kita nak murid ceria, guru pun ceria, menepati sasaran. Uh, Datuk uh, Perdana, uh, Petu Menteri Pendidikan Ferdina Sidi. Tuan yang dipertua, seterusnya saya tunjukkan kepada anda bagaimana 416 ribu lebih guru perlu menguruskan perjalanan aktiviti kokurikulum dan pelaksanaan waktu kokurikulum ini sebilangan besar tidak dikira sebagai jumlah jam bekerja dalam jadual waktu konvensional. Misalnya, guru perlu mengajar seawal 7.30 pagi sehingga 1.40 petang untuk aktiviti kokurikulum pula pada pukul 3 hingga 5 petang dan waktu ini tidak dimasukkan dan saya ulang lagi tidak dimasukkan dalam waktu bertugas maka akibatnya beban guru bertambah guru menjadi tertekan kalau guru bertambah uh, tertekan maknanya pendidikan dan kualiti pendidikan kita telah digadaikan maknanya dalam pelaksanaan uh, jadual waktu anjal ini kita perlu memastikan bahawa kualiti pendidikan turut dijaga. Kesannya, kualiti PDP dapat diangkat, guru-guru menjadi lebih terjaga emosinya kerana kebajikan guru, khususnya guru yang terlibat dalam banyak aktiviti kurikulum dapat dijaga. Maka tuan yang dipertua, saya ulangi usul yang didukung oleh pihak kerajaan Pelaksanaan jadual waktu anjal guru wajar dipraktikan. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Kita praktikan dulu dan kita akan pastikan rintihan guru akan menjelma dan mereka rintihan ini akan menjadi suatu suasana yang aman dan kualiti pendidikan Ibu Pertiwi mampu diangkat ke persada dunia. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih yang berhormat Menteri Kedua dari Perwakilan Kerajaan. Kini Dewan mempersilakan Pembangkang Kedua yang berhormat Fakrullah Akmal bin Kamal untuk menyampaikan hujah-hujah. Dipersilakan yang berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Teman-teman seperjuangan, perwakilan pembangkang yang dikasihi, teman-teman baru, perwakilan kerajaan yang disegani, ahli-ahli yang berhormat seterusnya seluruh warga dewan yang bersidang sekalian assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh salam sejahtera dan salam perbahasan ke semuanya tuan yang dipertua gagasan usul pada hari ini masih sama berbunyi pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar dipraktikkan namun tuan yang dipertua bertindak sebagai perwakilan pembangkang yang menyahut seruan guru insani pemangkin generasi madani kami terpanggil untuk bersemuka membangkang usul yang telah diutarakan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri di perwakilan kerajaan sebentar tadi. Kerana betapa kami yakin bahawa sesungguhnya pelaksanaan waktu bertugas anjal guru tidak wajar dipraktikkan. Tuan Ibu Pertua bertindak selaku pembangkang kedua, saya bertanggungjawab untuk mempertahankan pindaan definisi yang dibuat oleh yang berhormat ketua pembangkang yang kami sayangi sebentar tadi. Tuan Pertua, persoalan besar yang kami timbulkan di meja pembangkang adalah usul hari ini bermasalah sebenarnya dan tidak wajar dibahaskan kerana bukanlah suatu isu yang major dan tiada keperluan mendesak pada hakikatnya untuk guru melakukan ataupun melaksanakan jadual waktu anjal. Kerana isu ini sebenarnya pada hakikatnya mampu ditangani secara profesional. Tuan Pertua, seterusnya menjadi portfolio saya untuk membidas kedua-dua hujah perwakilan kerajaan kita lihat satu persatu. Sebentar tadi, Bangkit yang berhormat menteri kedua di sebelah sana berkata bahawa di bawah kata kunci, beban tugas diteliti kebajikan guru tidak dinafi. Tuan dan Pertua, mereka bercerita tentang beba beban tugas tambahan. Namun kami persoalkan sekali lagi, adakah jadual waktu anjal ini solusi terbaiknya? Kami katakan tidak Tuan dan Pertua kerana kami buktikan dengan solusi yang mereka cadangkan ini untuk menutup kelompongan yang sedia ada akhirnya membuka lompong-lompong yang baru. Guru tetap perlu menepati 45 jam seminggu berpandukan MySD yang mereka tampilkan pada hari ini. Oleh yang itu, oleh itu Tuan dan Pertua, guru sebenarnya tetap perlu Hakikatnya guru tidak berkurang dalam masa bertugas tetapi hanya dianjakkan waktu bertugasnya. Jadi isu beban guru tidak selesai begitu sahaja dengan solusi yang mereka cuba bawakan pada hari ini. Dan jika benar guru terbeban dengan tugas yang mereka hadapi di sekolah, maka bukanlah kita mewujudkan jadual waktu anjal tetapi kita bangkit dengan solusi yang menyelesaikan isu itu secara personal. Silakan yang berhormat. Baiklah tuan uh, yang berhormat, beban tegas guru sentiasa ada. Guru kita cemerlang namun kebajikan emosi mereka tergadai. Disebabkan itu autonomi perlu diberi kepada guru melalui pelaksanaan waktu bekerja anjal ini. Mohon respon. Mereka berkali-kali mengulang tentang autonomi dan pantauan di peringkat PBD dan jabatan. Kemudian disambung pula dengan di peringkat pentadbiran. Namun sehingga sekarang, sedar ataupun tidak... ...pelaksanaan itu ataupun pemantauan itu... ...prosesnya tidak diceritakan dengan jelas kepada seisi si dewan. Tuan Pertua, maka ini persoalan yang cukup meragukan. Bagaimana pantauan itu dijalankan? Apa mekanisme pelaksanaan dalam pemantauan tersebut? Langsung tidak diceritakan oleh pihak kerajaan kepada seisi si dewan. Selesai yang kedua, beralih kepada yang pertama... Tuan dan Pertua, bagaikan layang-layang terputus tali yang amat berhormat, Perdana Menteri di Perwakilan Kerajaan tampil dengan konsep dan hujah yang simplistik. Tuan Pertua, pertama sekali mereka katakan bahawa guru tidak diberi, dalam pelaksanaan jadual anjal, jadual waktu anjal, jadual waktu bertugas anjal ini guru tidak diberikan autonomi tetapi dengan pantauan PPD pentadbiran sekolah. Guru boleh hadir 2 jam lewat jika tidak mempunyai sesi PDP. Maka kami tumpulkan persoalan lain. Adakah ini cadangan yang bernas? Kerana kita perlu sedar bahawa tugas hakikat seorang guru di sekolah bukanlah semata-mata menyampaikan ilmu dalam sesi PDP. Tetapi ada tugas-tugas lain seperti merekod kehadiran murid dan sebagainya. Maka adakah wajar seorang guru itu datang lewat 2 jam ke sekolah hanya kerana tidak mempunyai sesi PDP pada pagi tersebut? Yang kedua, guru berkeluarga ditimbulkan isu ini oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Adakah pihak kerajaan pada hari ini cuba menafikan uh, isu beban tugas guru bagi yang tidak berkeluarga? Itu persoalan yang pertama. Dan yang kedua, guru mereka katakan pulang awal, maka diambil tindakan. Guru Kemudian guru menjadi tekanan di atas tingkat, tindakan yang diambil. Maka Tuan Pertua, ini kita perjelaskan semula. Sebagai seorang yang memegang ataupun menjawab profesion keguruan, kita ada disiplin dan tata cara yang perlu dipatuhi. Dan apabila kita melakukan kesalahan, melakukan pelanggaran etika, maka sudah tentu tindakan akan diambil bagi menjaga nama baik profesion keguruan itu sendiri. Maka Tuan Pertua, ini sebenarnya tidak menyokong usul dan pembawaan mereka di pihak kerajaan. Kemudian, Tuan yang Pertua, kami sekali lagi di pihak pembangkang meminta pada pihak kerajaan untuk menunjukkan di mana keperluan mendesak agar usul ini diterima timbulkan fakta kes yang menunjukkan keluhan guru untuk sistem jadual anjal ini bersifat kritikal untuk dilaksana. Saya kira guru-guru pada hari ini cukup berdedikasi, guru-guru pada hari ini cukup bersedia untuk menjadi generasi dan membangun generasi yang madani. Guru-guru kita pada hari ini cukup berdisiplin dan beretika kerana pada hakikatnya kita perlu sedar bahawa solusi jadual waktu anjal bukanlah solusi yang terbaik seperti yang dicadangkan oleh pihak kerajaan pada hari ini. Asas bangkang kami di perwakilan pembangkang. Cukup mudah, Tuan Yang Pertua, melihat kepada kelemahan-kelemahan dalam pelaksanaan waktu bertugas anjal guru atas rasional yang pertama, pengurusan masa yang tidak praktikal kepada semua pemegang taruh di sekolah iaitu pentadbir, guru, murid dan ibu bapa dan seterusnya, wujud kesenjangan profesion keguruan. Oleh yang demikian, beban bukti yang harus dipikul oleh meja kerajaan pada hari ini adalah mereka perlu membuktikan kepada seluruh isi dewan bahawa langsung tidak wujud kelemahan dalam pelaksanaan waktu bertugas anjal guru Namun seandainya mereka gagal Maka sebenarnya mereka telah gagal Membawakan dan mencadangkan usul pada hari ini Tuan yang pertua, warga dewan yang bersidang sekalian Bidasan sudah saya lunaskan Kini izinkan saya untuk beralih kepada portfolio seterusnya selaku pembangkang kedua iaitu mengutarakan satu lagi hujah kami di bawah kata kunci waktu bertugas anjal guru dilaksana kualiti profesion keguruan merana. Tuan Pertua, Menerusi hujah ini kami di perwakilan pembangkang akan membuktikan kepada seisi Dewan bagaimana dengan pelaksanaan waktu bertugas anjal guru akan mengakibatkan kerencatan kualiti profesional keguruan hanya dengan alasan kononnya ingin memelihara maslahat guru akhirnya mendatangkan mudarat yang lebih besar kepada mereka malah mempertaruh nasib dunia pendidikan negara. Kami timbulkan persoalan yang pertama. Bagaimana komunikasi berkesan antara guru dengan rakan sekerja iaitu guru lain dan guru dengan murid diwujudkan seandainya waktu bertugas anjal ini dilaksana di sekolah? Malah menurut Ahmad Rozlan Yunus 2019, kesenjangan dalam senario pendidikan di sekolah dan di bilik darjah berlaku andai komunikasi berkesan tidak diwujudkan yang merangkumi tiga ciri iaitu kesepahaman, keseronokan dan menjaga kepercayaan. Maka tuan pertua ini yang kami katakan bahawa bagaimana mungkin komunikasi berkesan mampu diwujudkan jika waktu bertugas guru secara anjal ini diamalkan di sekolah. Hakikat yang perlu diterima, yang perlu diakui oleh seisi -si dewan terutamanya pihak kerajaan adalah waktu bertugas anjal ini tidak mempunyai kestabilan waktu bekerja dan meng mengekang komunikasi yang bermakna dalam kalangan warga sekolah. Konklusinya Tuan Pertua menerusi penghujahan ini kami telah buktikan kepada si isi Dewan bahawa kelemahan-kelemahan yang ketara wujud dalam pelaksanaan waktu bertugas anjal guru dan ianya merupakan bukan merupakan solusi yang terbaik. Sekian salam hormat daripada saya. Mohon untuk terus membangkang. Dewan merakamkan ucapan terima kasih atas ucapan perwakilan pembangkang sebentar tadi. Seterusnya... Tuan-tuan dan puan-puan, Dewan mempersilakan yang berhormat Menteri Ketiga untuk meneruskan sesi perbahasan pada hari ini. Dipersilakan yang berhormat Zati Nordarina binti Roslan. Orang tua-tua dahulu ada berkata, kalau nak mencari tempat mandi, pertama teluk, kedua pantai. Kalau mencari guru berkualiti, pertama elok, kedua pandai Elok dari aspek apa? Dari aspek emosi, pengurusan dan kebajikan para guru terjaga Terima kasih Tuan Indi Pertua Sahabat-sahabat kerajaan tersayang Perwakilan pembangkang Hadirin warga persidangan yang dirahmati Allah sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat bersidang Kesemuanya... Tuan yang dipertua wargeriwan sekalian... Sebagai menteri ketiga... Di kabinet kerajaan... Seperti biasa... Saya akan memperjuangkan... Pembawaan kerajaan pada hari ini... Dan kekal... Dengan usul... Pelaksanaan waktu anjal guru bertugas... Wajar dipraktikkan... Kerana... Kami telah membuka usul perdebatan pada hari ini... Dengan kemas... Kami meletakkan rasional... Ia wajar dilaksanakan... Dipraktikkan... Kerana pelaksanaan waktu bertugas anjal guru ini memenuhi keperluan guru sekaligus meningkatkan kualiti pendidikan. Ya, tuan dan dipertua warga dewan sekalian, tidak kita nafikan guru kita ada yang cemerlang, ada yang raya anugerah di peringkat jabatan nasional dan antarabangsa. Tetapi ada tak kis emosi guru dan ini menunjukkan masalah bebanan guru, emosi guru semakin meningkat, maka kita perlu melihat daripada akar umbi utama iaitu dalam situasi pengajaran di sekolah iaitu berkaitan dengan jadual waktu konvensional yang kita perlu tukarkan kepada pelaksanaan waktu anjal supaya peningkatan kepada kualiti pengajaran guru tuan yang dipertua sebagai kerajaan kami telah buka konsep yang mudah dengan garis panduan MyGov di mana kita gantikan konvensional ini kepada jadual anjal, kita masukkan sekali 45 jam itu dalam PDP yang pertama, bukan PDP yang kedua dan yang ketiga luar waktu bertugas seperti pengisian-pengisian data dalam sistem yang memakan masa guru, lantas menjadikan guru tertekan dengan beban tugas bukan sahaja di sekolah, malahan di rumah dan ia patut dilaksanakan bersesuaian dengan kehendak guru, kebajikan guru yang kita diperjuangkan. Tuan yang dipertua, yang kami selaku kerajaan tunjukkan apa isu utama. Masalah pada emosi guru pengurusan. Dan kita tunjukkan apa jadual anjal berjaya dan mampu lakukan. Dan akhirnya kita tunjukkan juga ada pemantauan yang akan dilaksanakan. Tuan yang dipertua, bangun yang pertama itu sebenarnya di pihak pembangkang mereka mengatakan tidak wajar hanya kerana kata mereka jadual anjal ini tidak begitu mendesak. Adakah ke perlu 100% guru tertekan? Baru kita nak cuba tukar. Adakah perlu ramainya guru-guru wanita ini berduka lara kerana berada berjauhan daripada suami? Baru kita nak praktikan jadual ancal. Tidak. Kami letakkan situasi. Isu sekarang yang sudah ada ini adalah isu yang memang telah mendesak. Tuan yang dipertua, Hari ini pihak pembangkang mengatakan bahawa rasional kenapa ia tidak wajar pertama kerana pengurusan masa ini tidak praktikal kepada semua pemegang taruh sedar atau tidak sepanjang perdebatan pihak pembangkang yang pertama dan kedua tidak diperincikan siapa pemegang taruh yang terlibat sudah diperincikan yang kedua kesenjangan katanya kualiti profesional dulu Yang Berhormat tidak diperincikan siapa yang terlibat yang kedua kenapa kita masih mahu mengekalkan Sistem konvensional ini, sedangkan kita dapat lihat negara-negara Jiran, negara-negara luar yang mengaplikasikan sistem pendidikan ancat telah berjaya kebajikan guru diangkat, kualiti pendidikan meningkat dan tuan yang di pertua hari ini kami pihak kerajaan tunjukkan isu guru ini bermasalah bebanan tugas guru ini mendesak sehingga kan kita perlu melaksanakan jadual anja guru. Saya ingin memberikan bukti yang pertama. Menurut Presiden Persatuan Sekretari Malaysia, Profesor Dr. Nozuraida Zainal, golongan yang paling ramai dikesan stres berpunca bebanan tugas. Kajian NUTP 2014, 70% guru Daripada 9000 guru di seluruh negara ini sangat tertekan ekoran cabaran kerja. Laporan KOSMO tahun 2019 menunjukkan kebanyakan guru terdedah kepada penyakit mental serius, bipolar, kebimbangan melampau dan kemurungan. Bukti kedua, kita lihat tahun ini pertua 87.2% guru wanita dan kita tahu, rata-rata guru di Malaysia ini adalah guru wanita. 87.2% dari guru wanita ini sudah berkahwin dan mengalami kekangan ingin menguruskan keluarga, ingin meningkatkan kualiti pendidikan dan menyebabkan ini menjadi satu tekanan mental kepada guru-guru. 63% guru di dunia bersetuju kepada pengenalan waktu bekerja fleksibel yang mana ini adalah data daripada Chartered Institute Personal and Development University Oxford. Silakan satu. Yang pertama tunjukkan korelasi antara isu duka lara dengan pelaksanaan jadual anjal dan yang kedua terangkan kepada kami sekali lagi kami tuntut bagaimana pelaksanaan pemantauan itu dilakukan oleh pentadbiran dan pihak jabatan. Tuan yang dipertua, pelajar, uh, jadual anjal ini belum dilaksanakan. Kita baru melaksanakan rintis saja dan kami cadangkan untuk dilaksanakan pelaksanaan jadual uh, anjal waktu uh, Jadual waktu anjal ini... ...bagi pasangan yang berduka lara... ...untuk pengurusan bersama dengan pasangan dan keluarga yang berjauhan. Dan memberi kesan kepada mental emosi guru. Menjaga kebajikan guru itu sendiri. Bukti ketiga Izin untuk bidasan Tuan Yang Pertua duduk dulu. Guru-guru... Baru-baru ini, Malaysia digemparkan dengan guru-guru yang baru ditempatkan di negeri Sarawak menolak penempatan itu. 214 guru ini tidak mahu melaporkan diri di negeri Sarawak. Kenapa? Kerana 9% daripada mereka adalah guru yang sudah berkahwin dan situasi ini memberikan tekanan sama ada perlu memilih keluargakah atau perlu memilih Berjaya Jika kita aplikasikan pelaksanaan jadual waktu anjal, maka guru yang berjauhan daripada pasangan boleh menentukan dan mengurus perjalanan mereka bersama keluarga di mana mereka boleh menguruskan jadual waktu pengajaran mereka untuk bersama dengan keluarga yang berjauhan tuan yang dipertua. Hari ini saya lambatkan lagi fakta yang keempat. Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan NUTP Pengerusinya Saudara Amiruddin Awang berkata Aduan guru tentang masa bekerja yang berlebihan Dan hak masa kerja tambahan yang dinafikan kita semua tidak boleh nafikan guru-guru bekerja sepanjang masa pada hari Sabtu pada hari hari yang bercu hari cuti dan sebagainya dan ini adalah satu tekanan di mana walaupun ada dasar 45 jam yang ditetapkan namun guru masih lagi bekerja lebih masa kerana 45 jam itu tidak termasuk dengan aktiviti-aktiviti luar PDP. Tuan yang dipertua, kita lihat pembangkang kedua hari ini. Apa yang beliau cuba tuntut pada kami kerajaan? Beliau kata, tunjukkan pada dia, Dewan ini, tiada kelemahan dalam sistem pelaksanaan waktu anjal dan tiada kelemahan pada guru. Mana bisa kita menunjukkan tiada kelemahan dan tuan yang dipertua mereka sendiri tidak mampu melambatkan kepada dewan bahawa jadual waktu konvensional ini sudah tiada kelemahan maka disebabkan itulah tuan yang dipertua walaupun ada kelemahan yang bakal berlaku kita tahu ada pelbagai Unit yang membantu untuk pengurusan ini Tuan Indi Pertua Seperti adanya unit pengurusan risiko Dan Tuan Indi Pertua Hari ini Banyak isu-isu Guru Yang kita perlu perhatikan seperti seorang guru yang memuat naik sebuah video yang tular mengenai dilemanya di TikTok baru-baru ini. Beliau berhenti kerja kerana untuk menjaga anak-anaknya. Bukan tidak cinta pada dunia pendidikan, tetapi kerana jadual waktu yang padat, beban kerja yang banyak. Andai kata beban kerja pengisian sistem IDMI dan PBD diletakkan dalam 45 jam itu, dalam Dua waktu anjal, maka saya rasa guru ini masih kekal menjadi guru. Seorang individu memuat naik video TikTok pada tahun 2022, menghimpunkan mereka-mereka yang sanggup untuk berhenti kerja dalam dunia pendidikan untuk menjaga anak dan yang sedihnya, 300 dalam ruang komen ini mengatakan bahawa mereka untuk berhenti kerja demi bertuah kalau waktu bertugas anjal guru Memenuhi keperluan guru Meningkat pendidikan Demi kebajikan guru yang kita martabatkan dalam tugas teras utama Yang telah dikasihkan oleh yang berhormat Dato' Fadilina Sadiq Fadilina Sidiq Menteri Pendidikan baru-baru ini Sebenarnya Untuk pihak pembangkang Kalau tak pandai menari Jangan salahkan lantai jongkan jongkit. Kalau sendiri tak faham tentang pelaksanaan jadual waktu anjal guru, jangan letakkan pelbagai kelemahan dan kebobrokan dalam pelaksanaannya. Kerana di luar Malaysia sana, jadual fleksibel ini telah berjaya mengangkat kualiti pendidikan negara-negara lain. Kenapa kita masih mahu berada di bawah tempurung ditakut? <tuk> <tuk> Mohon untuk terus mencadang. Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Menteri ketiga. Warga dewan sekalian, sesi perbahasan diteruskan dengan mempersilakan pembangkang ketiga untuk menyampaikan hujah-hujah perwakilan pembangkang. Dipersilakan yang berhormat Nadia binti Mat Yunus. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih yang di-Pertua Dewan, Barisan Kerajaan, Perwakilan Pembangkang, Warga Dewan yang bersidang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Usul yang diperdebatkan dalam Dewan yang mulia ini cukup indah. Berbunyi, pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar dipraktikkan. Terus kepada bidasan konsep yang dibawa oleh Perwakilan Kerajaan. Seawal bangkit Perdana Menteri pada hari ini, iaitu Datuk Lian pada hari ini menggariskan konseptual perdebatan pada hari ini merujuk kepada Pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar dipraktikkan merujuk kepada jadual konvensional ditukarkan kepada jadual anjal agar isu beban tugas tugas guru ini dapat diselesaikan. Dengan cara apa? Pertama memberi autonomi kepada guru untuk melaksanakan jadual anjal ini melalui apa? Pemantauan. Namun sedar ataupun tidak yang dipertua. Pada hari ini saya rumuskan kes di perwakilan kerajaan begini apabila wujud pelaksanaan waktu bertugas anjal guru ini dipraktikan terus selesai 100, 100% isu beban tugas guru yang mereka ceritakan sebentar tadi seperti stres, anak lemas di dalam kereta dan sebagainya. Kami di perwakilan kerajaan hari ini pembangkang pada hari ini tunjukkan bahawasanya pelaksanaan waktu bertugas anjal guru ini tidak wajar dipraktikan kerana pertama wujud ketidakpraktikalan untuk semua pemegang taruh di sekolah yang meliputi siapa? Pentadbir, guru, murid, ibu bapa. Ibarat pada hari ini kita hanya ingin menjaga kelestarian, kebajikan guru. Bagaimana kebajikan pentadbir, murid, ibu bapa yang menjadi klien utama kita sebagai seorang pendidik gagal untuk ditunjukkan yang dipertua. Terus kepada bidasan menteri ketiga sebentar tadi. Kata beliau, kami tuntut kepada keadaan ke Perluan mendesak sehingga kan pada hari ini kenapa keadaan mendesak sampai kami perlu tunjukkan bahawa pelaksanaan waktu bertugas anjal ini tidak perlu dipraktikkan. Memang benar yang dipertua. Sememangnya pada hari ini timbul lagi isu beban tugas guru yang lain. Solusi lain untuk menyelesaikan isu beban tugas guru ini. Bukannya pelaksanaan waktu bertugas anjal guru ini. Yang perlu kita angkat dan kita praktikalkan. Sehingga kan selesai 100%, masalah 100 masalah Seterusnya, kata menteri ketiga sebentar tadi soal psikoteri ataupun mental golongan guru ramai katanya berpunca daripada bebanan tugas. Namun demikiannya dipertua sebab itu kami ketengahkan bukannya apabila ada jadual waktu konvensional terus mereka stres. Ada jadual rasmi terus guru-guru ini stres. Tidak kita tunjukkan masalah stres ini wujud daripada masalah pengkeranian dan sebagainya bukannya masalah daripada jadual konvensional sehingga kan kita perlu ubah kepada jadual anjal gagal sama sekali yang dipertua seterusnya kata mereka juga mereka ingin buktikan negara mana yang telah pun melaksanakan jadual anjal tidak pernah disebut pun yang dipertua dalam dewan persidangan ini negara manakah yang melaksanakan jadual anjal sehingga isu beban tugas guru itu selesai dilaksanakan jadi yang dipertua kemudian So, awal bangkit Datuk Fakri sebentar tadi bertanyakan kepada Datuk Zati. Apakah kolerasi antara isu duka lara ini dengan pelaksanaan jadual anjal pun gagal untuk dijawab yang dipertua. Kemudian, ayuh kita lihat pula kata Datuk Zati tadi, jadual anjal ini akan dipraktikan. Datuk Perdana Menteri tadi katakan akan dipantau. Namun, apabila akan dipraktikan akan dipantau adakah berda ini sudah berjaya kalau kajian rintis pun gagal bagaimana isu beban guru ini akan terus berjaya sebab itu kami katakan lalui, gagal imam. untuk dipraktikan kemudian kita lihat apakah pula masalah menteri kedua sebentar tadi kata menteri kedua kebajikan guru ini dipelihara dapat dipelihara, kalau melalui pelaksanaan jadual waktu anjal iaitu katanya 63% Guru di dunia ini telah pun selesai masalah isu beban tugas guru akibat daripada jadual waktu anjal. Saya tanyakan di sini, negara manakah yang melaksanakan jadual waktu anjal itu terbatal hujah menteri kedua ini yang dipertua. Seterusnya Jelaluan, katanya, seribu satu multitasking dengan izin yang dipertua. Melalui program-program lain, melalui data dan sebagainya juga menjadi punca kepada jadual konvensional diubah kepada jadual anjal. Sebab itu kami katakan yang menjadi beban tugas pada hari ini bukan jadual konvensional tetapi tugas pengkeranian yang dipersetujui oleh seribu satu mati tasking might. oleh Menteri Kedua sebentar tadi yang dipertua. Bangkit pula dan fakta kes ketiga, might. aktiviti kokurikulum katanya menjadi beban tugas. Guru yang dipertua Aktiviti kokurikulum ini yang dipertua Itulah menjadi isunya, bukannya jadual konvensional. Sekali lagi, terbatal isu yang diutarakan oleh bidasan Menteri Kedua ini. Baiklah, kita terus kepada Perdana Menteri pula. Apakah masalah Perdana Menteri pada hari ini? Perdana Menteri hari ini saya ibaratkan sebagai kerbau pembulang tali. Tidak yakin dengan pendirian sendiri namun berani-berani untuk memberikan satu implementasi yang masih lagi dikaji. Lihat apa masalahnya. Kata beliau sebentar tadi, 80% guru berkeluarga mempunyai pelbagai masalah yang meng sehinggakan mengganggu masa mengajar efisien guru-guru pada hari ini sehingga sehingga kan ada anak guru mati lemas di dalam kereta kita tidak nafikan kebajikan Kesalah guru wajar diangkat kerana saya juga seorang pendidik namun demikian jadual waktu anjal ini tidak wajar dipraktikkan kerana apa akan menyusahkan empat lagi pemegang taruh di sekolah-sekolah ini entah-entah anak kita selamat anak guru lain tidak terselamat ini namanya pentingkan diri yang dipertua seterusnya katanya 2000 orang guru mengadu masalah stres. Namun demikian, pernah atau tidak, data 2000 orang guru yang mengalami masalah stres ini berpunca daripada jadual konvensional, adakah berpunca daripada masalah pengkeranian ataupun jadual konvensional. Kemudian, kata beliau lagi Perdana Menteri pertama, guru hari ini diberi autonomi untuk memilih jadual anjal ini. Ini bunuh kes yang dipertua. Yang pertama menyatakan diberikan autonomi dan juga pemantauan. Yang ketiga sebentar tadi masih lagi kajian rintis. Maksudnya masih gagal yang dipertua. Sebab itu yang dipertua melalui fakta kes Kemarul 2018 dalam kajian rekayasa pendidikan bertaraf dunia menyatakan keadaan pemegang taruh di sekolah perlu seimbang yang meliputi pentadbir, guru, murid, ibu bapa agar kesenjangan melakukan profesion keguruan ini dapat menaik taraf pendidikan berkualiti yang dipertua. Kemudian yang dipertua analogi perdebatan yang kami bawakan di perwakilan pembangkang pada hari ini saya ibaratkan begini biarlah kita menarik rambut di dalam tepung rambut tidak putus tepung tidak berselerak jangan kerana dek rakus untuk menyelesaikan masalah satu timbul masalah dua timbul masalah tiga sebab itu kami bangkitkan dengan isu bagaimanakah dengan pentadbir murid ibu bapa yang lain dan yang kedua ini dengan kesenjangan profesion keguruan. Mohon agar usul perdebatan pada hari ini ditolak sebulat suara. Terima kasih yang berhormat pembangkang ketiga. Sidang Dewan yang dihormati, demikianlah tadi hujah-hujah daripada kedua-dua pihak kerajaan dan pembangkang keris azimat penuh sakti dijaga rapi pewaris sultan lontaran jauh sudah diteliti menjadi benteng kubu pasukan kini ayo kita beralih ke sesi bahas terbuka untuk sesi ini pembahas keempat daripada pihak kerajaan dan pihak pembangkang perlu memilih seorang juri untuk menerima soalan spontan Baiklah Dewa akan mulakan sesi bahas terbuka daripada pihak kerajaan terlebih dahulu. Dipersilakan Menteri keempat untuk memilih dan menerima soalan daripada mana-mana wakil juri iaitu sama ada ketua juri, juri 2, 3, 4 dan 5. Soalan akan diulang sebanyak dua kali sahaja. Dipersilakan Menteri keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Saya memilih juri keempat. Baiklah, dipersilakan juri keempat untuk memberi soalan. Baik, eh, Assalamualaikum. Soalan saya berbunyi, adakah anda bersetuju bahawa waktu bertugas anjal guru itu tidak mampu melahirkan generasi ABC Iaitu anak yang baik lagi cerdik Berteraskan, insan kara, in, berteraskan karamah insaniah Berikan pandangan anda Saya ulang Adakah anda setuju bahawa Waktu bertugas anjal guru Tidak mampu melahirkan generasi ABC Iaitu anak yang baik lagi cerdik berteraskan karamah insaniah. Berikan pandangan anda. Baiklah, pasukan yang berhormat Menteri keempat pihak kerajaan akan diberikan satu minit sebagai persediaan. Satu minit anda bermula sekarang. Baiklah yang berhormat, masa satu minit yang diberikan sudah tamat. Dengan ini Dewan mempersilakan Menteri keempat yang berhormat Siti Habibah binti Judin untuk menjawab soalan spontan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua, delegasi kerajaan, proksi pembangkang, Seterusnya hadirin hadirat yang bersidang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat bersidang buat kesemuanya. Tuan yang dipertua dewan bagi menjawab persoalan yang telah pun dikemukakan berkaitan adakah anda setuju waktu bertugas anjal tidak mampu melahirkan anak baik lagi cerdik berteraskan khoromah insaniah Tuan yang dipertua dewan di perwakilan kerajaan ingin kami tunjukkan kepada anda betapa jadual waktu bertugas anjal mampu melahirkan anak baik lagi cerdik terteraskan kearamah insaniah melalui analisis keperluan yang saya akan tunjukkan bagi menjawab persoalan ini. Kita lihat bagaimanakah dalam jadual waktu bertugas anjal kebajikan guru dijaga. Siapakah guru dalam sistem pendidikan Malaysia? Guru merupakan penggerak utama. Mereka lah yang akan memimpin dan mendidik anak-anak kita. Sekiranya emosi guru tidak dijaga, Sekiranya jadual anjal ini tidak dilaksanakan, apakah kesannya kepada emosi guru? Stres guru akan meningkat kerana jadual waktu konvensional ini tidak memenuhi keperluan guru atau tidak mesra guru. Kita lihat bagaimanakah apabila hari ini Jadual waktu anjal ini telah pun dilaksanakan di negara-negara maju seperti di United Kingdom. Kerana apa? Mereka menyedari tentang keperluan jadual anjal dalam mewujudkan generasi yang berkualiti. Kerana itu Tuan Yang Dipertua, kenapa Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia melakukan kajian rintis? Kerana kita sedar ada keperluan untuk kita melakukan jadual waktu anjal. Kita teliti bagaimana untuk kita melaksanakannya. Untuk apa? Untuk kita memastikan kualiti pendidikan kita, kita menjaga anak-anak kita, melahirkan anak baik, lagi cerdik, berteraskan karamah insaniah. Kerana itulah Tuan Yang Dipertua dalam pelaksanaan jadual bertugas anjal ini. Tugas-tugas tambahan guru turut diambil kira. Kebajikan turut guru turut diambil kira. Kita tidak mahu bebanan emosi ini akan mengambil ganggu tugas guru untuk mengajar anak-anak kita. Bagaimanakah pihak pembangkang sendiri mengakui bahawa hari ini guru-guru tertekan, tidak gembira dan sebagainya. Mengapakah perkara ini terjadi? Analisis keperluan tidak pernah dilakukan oleh pihak pembangkang. Perkara ini terjadi kerana guru-guru tidak seronok kerana tertekan. Jadual konvensional ini tidak memenuhi keperluan guru bagaimana guru bekerja kejar untuk pergi ke sekolah untuk segera sampai mengikut jadual konvensional sedangkan mereka perlu memikirkan tentang anak di rumah tentang suami yang jauh tidak dapat membantu menguruskan anak dan sebagainya menunjukkan apa menunjukkan sebenarnya perkara ini sebenarnya amat menekan guru dan ketahuilah bahawa kita mahu mewujudkan jadual bertugas anjal untuk melahirkan anak baik lagi cerdik berteraskan karamah insaniah kita menjaga emosi guru emosi guru akan terus terjaga dan mereka akan menyampaikan ilmu dengan lebih baik mendidik anak-anak kita dan seterusnya matlamat untuk menjaga kualiti pendidikan bukan lagi satu mimpi Tuan yang dipertua dewan, hari ini kita perlu untuk mengetahui, mengakui bahawa kualiti pendidikan ditentukan oleh guru-guru kita. Jagalah kebajikan guru kerana sesungguhnya Guru penentu kualiti pendidikan anak bangsa Percayalah pelaksanaan waktu bertugas anjal guru Wajar dipraktikan Atas rasional pelaksanaan waktu bertugas anjal guru Memenuhi keperluan guru Sekaligus meningkatkan kualiti pendidikan Dan hal ini menjawab kepada persoalan Melahirkan anak baik lagi terdik Berteraskan karamah insaniah Yang kita impikan dalam Malaysia Madani Mohon untuk terus mencadang Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Menteri keempat. Kita teruskan lagi sesi bahas terbuka dengan perwakilan pembangkang. Dipersilakan wakil pembangkang iaitu pembangkang keempat untuk memilih dan menerima soalan dari barisan juri kecuali juri keempat. Dipersilakan. Bismillah saya memilih juri kelima. Baiklah dipersilakan juri kelima untuk memberikan soalan. Soalannya berbunyi Pelaksanaan waktu bekerja anjal sudah terbukti berkesan di banyak agensi ataupun institusi. Jadi bukankah pendekatan ini juga wajar dilaksanakan di sekolah? Saya ulang. Pelaksanaan waktu bekerja anjal sudah terbukti berkesan Dilaksanakan di banyak agensi dan institusi. Jadi bukankah pendekatan ini juga wajar dilaksanakan di sekolah? Sila berikan pandangan anda. Baiklah, pasukan pembangkang. Anda diberikan masa satu minit sebagai persediaan. Satu minit anda bermula sekarang. Yang berhormat, masa satu minit yang diberikan sudah tamat. Dengan ini, Dewan mempersilakan pembangkang keempat yang berhormat Hasnan bin Mat Saad untuk menjawab soalan spontan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Arif atas soalan yang diajukan. Pelaksanaan waktu bertugas anjal sudah terbukti di banyak agensi dan institusi. Jadi wajarkah penekanan ini ditekankan, dijalankan di sekolah? Kami di primis pihak pembangkang dengan secara konsensus menolak tidak wajar kerana KPM adalah merupakan institusi yang meletakkan negara dalam kalangan satu per tiga teratas yang mempunyai sistem pendidikan yang terbaik di dunia. Maka adalah mengambil kira berdasarkan perkara ini. Maka harus kita lihat dari segi ekosistem sendiri yang perlu dimantapkan usaha bersepadu dan komprehensif melibatkan semua pihak yang perlu dilaksanakan secara berterusan. Di peringkat pembangkang, kami sedari awal telah meletakkan bahawa pelaksanaan waktu bertugas guru tidak wajar dipraktikan berdasarkan kepada rasional pengurusan masa yang tidak praktikal kepada semua pemegang taruh iaitu pentadbir guru murid dan ibu bapa melihat kepada senario ini Kementerian Pendidikan Malaysia mengambil kira bahawa semua perkara-perkara ini haruslah ditangani secara sehat dan berkesan maka menjadi kepada sandaran kami bukan saja kepada masalah menyelesaikan masalah bebanan guru namun perkara-perkara lain haruslah dilihat supaya kemaslahatan pendidikan di negara kita dapat diatasi dengan sempurna maka di pihak pembangkang kami melihat perkara yang kita bawa ini usul yang telah diutarakan oleh pihak kerajaan bukanlah usul yang boleh sekadar sembarono perlulah dilihat secara terperinci dan perlulah melihat pandangan pelbagai pihak supaya semua yang dapat diatasi bukan sahaja kepada bebanan guru namun kepada pemegang-pemegang taruh dapat diambil tindakan yang sewajarnya. Izin laluan, Yang Berhormat. Silakan, Yang Berhormat. Yang Berhormat, sebentar tadi uh, Yang Berhormat berkata berkaitan dengan pemegang taruh. Saya ungkitkan isu beg berat. Apakah intipati beg berat ini berkisar tentang pemegang taruh dan apakah yang boleh dilaksanakan sekiranya jadual waktu dipindah mengikut jadual waktu anjal? kita sudah bercerita tentang jadual waktu bertugas guru bukan isu tentang beg berat inilah yang pihak kerajaan gagal bawa ke dalam dewan sudah kami nyatakan bahawa jadual waktu bertugas guru bukanlah sesuatu yang tepat pada waktunya untuk dilaksanakan nampak sangat pihak kerajaan membawa isu berat uh, beg berat Maka sepatutnya isu beg berat ini dulu diselesaikan terlebih dahulu dengan berkesan. Barulah kita melihat bahawa pada waktu bertugas guru itu dipraktikan wajar atau tidak. Namun di peringkat kami tetap meletakkan bahawa belum lagi sesuai dan wajar dipraktikan pelaksanaan waktu bertugas guru berdasarkan kepada prinsip-prinsip yang telah kami letakkan itu tadi bahawa Melihat kepada uh, pemegang taruh iaitu pentadbir, guru, murid dan ibu bapa Dan secara langsung kepada kemaslahatan pendidikan itu sendiri Mohon membangkang Demikianlah tadi hujah-hujah dan jawapan balas debat terbuka Daripada kedua-dua pihak kerajaan dan pembangkang Sekarang tibalah masanya untuk sesi penggulungan. Dengan ini dipersilakan yang berhormat pembangkang keempat untuk menyampaikan hujah-hujah penggulungan. Segi ucapan terima kasih buat Tuan Yang Dipertua, Degilasi Kerajaan dan seterusnya panel kehakiman dan sidang dewan yang dihormati. Assalamualaikum dan salam integriti pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar dipraktikkan begitulah ukiran usul perbahasan kita pada hari ini namun pada kali ini saya akan melakukan tiga gerak kerja utama pertama menggulung kes di meja kerajaan di meja pembangkang kedua menggulung kes di meja pembangkang di meja kerajaan kedua menggulung kes di meja pembangkang seterusnya melakukan timbang tara perdebatan untuk kita menentukan yang mana berhak untuk mengulang panji-panji kebenaran. Tuan yang dipertua, sedari bangkit yang amat berhormat, Perdana Menteri telah pun menyatakan isu keluarga diangkat, sebab itu jadual anjal perlu dipraktikkan. Namun Tuan yang dipertua, sedar atau tidak, beliau hanya menceritakan masalah-masalah serta atas angin Seolah-olah waktu bertugas anjal semata-mata Adalah merupakan langkah terbaik Dan mengatasi masalah guru Isu anak mati lemas dalam kereta Adalah merupakan isu terpencil Yang kecua berdasarkan akibat daripada kecuaian guru itu sendiri Dan mengurus kehidupan dengan cara yang terbaik dan berkesan Dan ibarat marahkan nyamuk kelambu dibakar menghalang lalang seladang habis padi dikepuk dibuang tuan yang tuan yang dipertua menteri kedua pula dengan lantang bersuara Mengumumkan masalah masalah guru dukala menteri yang ketiga tadi um, mengatakan berkaitan dengan uh, korelasi guru dukalara namun tidak ditunjukkan antara Korelasi guru dukalara dengan jadual anjal. Adakah dengan jadual anjar berjauhan dengan suami, isu stres dapat diselesaikan? Jawapannya tidak. Secara tidak langsung, sayang seribu kali sayang, hujah tidak dinyatakan. Korelasi jadual waktu guru. Saya tanyakan kembali, adakah jadual isu guru stres beban tugas guru selesai dengan waktu bertugas anjal? Sedangkan kajian rintis pun gagal, adakah kita perlu menghukum guru-guru di Malaysia. Atas sebab inilah kami di perwakilan pembangkang hadir dengan hujah yang meyakinkan dan cukup rasional. Delegasi pembangkang telah mengutarakan dua hujah iaitu pelaksanaan waktu bertugas ini wajar tidak wajar kerana pengurusan masa petikan empat komponen lain dalam sekolah akan tergugat. Diikuti dengan hujah kedua iaitu kesihatan profesional keguruan. Timbang tara perdebatan cukup mudah. Pertumbuhan kes pada hari ini tidak berlaku apabila kami di panel pembangkang cuba merajukan, meragukan kerajaan dengan meminta korelasi antara jadual waktu anjal ini dengan stres yang dihalami yang disebut oleh pihak kerajaan. Kerajaan pada hari ini terus meletakkan jadual anjal adalah solusi terbaik tanpa melihat kesan kepada komponen lain dalam merasasikan pendidikan di negara kita. Warga Dewan yang dimuliakan, saya khawatir sekiranya usul pada hari ini ini diterima, kita akan mendatangkan masalah yang lebih besar kerana selain daripada masalah-masalah yang dihadapi oleh guru, juga akan timbul masalah terhadap pentadbir, pemegang taruh kami, murid dan ibu bapa. Secara tidak langsung, hal ini tidak akan menyelesaikan masalah yang dibawa oleh pihak kerajaan. Jadi dengan ini kami dengan sebulat suara mengatakan bahawa pelaksanaan waktu bertugas guru tidak wajar dipraktikkan. Mohon untuk terus membangkang. Terima kasih yang berhormat perwakilan pembangkang. Seterusnya, dewan akan meneruskan sesi penggulungan pihak kerajaan dengan mempersilakan yang berhormat menteri keempat untuk menggulung hujah-hujah mereka dipersilakan yang berhormat Bismillahirrahmanirrahim tuan yang dipertua dewan di arena penggulungan ini saya akan perlihatkan kepada anda adakah usul ini perlu kita terima ataupun kita tolak demi kelestarian pendidikan negara Tuan Yang Dipertua Dewan usul kekal sama. Pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar dipraktikkan. Saya akan perlihatkan kepada anda apakah masalah yang telah berlaku di perwakilan pembangkang. Hari ini mereka katakan pelaksanaan waktu bertugas anjal guru tidak wajar dipraktikkan. Masalahnya tuan yang di Pertua Dewan, masalah pendirian mereka hari ini mereka langsung tidak pernah menunjukkan kepada kita apakah kelemahan pelaksanaan jadual waktu ancal. Perkara ini digelapkan oleh perwakilan pembangkang. Sebaliknya mereka tunjukkan tentang kelemahan-kelemahan aspek lain yang tidak pun menjawab premis yang mereka gagaskan. Seterusnya, hari ini tidak habis-habis mereka mahukan bukti apa kejayaan, apa kejayaan. Masalahnya tuan yang dipertua dewan, usul ini adalah bersifat cadangan. Kita mahu mencadangkan kepada dewan yang mulia, maka kita perlu untuk melakukan analisis keperluan. Masalahnya di perwakilan pembangkang analisis keperluan ini tidak pernah ditunjukkan kemudian mereka katakan hari ini kita tidak terdesak bagaimana untuk mengukur tahap keterdesakan tersebut kerana itu hari ini mereka katakan tahap stres guru tidak menunjukkan keadaan terdesak begitulah zalimnya pihak pembangkang tidak mahu melihat bagaimana sisi seorang guru perlu dijaga bagi menjamin kelestarian pendidikan seterusnya masalah penilaian mereka masalah pembuktian dan penghujahan hari ini mereka sandarkan kepada kajian rintis 9 jam di 4 negeri masalahnya dalam kajian rintis ini waktu persekolahan sahaja ditambah beban kerja yang lain tidak dimasukkan dalam jadual waktu rintis ini menunjukkan apa bahawa hari ini jadual waktu rintis ini masih lagi perlu untuk dilakukan penambahbaikan kerana itulah di perwakilan kerajaan kami lebih realistik kami tunjukkan analisis keperluan betapa jadual waktu bertugas anjal ini perlu dilaksanakan. Di perwakilan pembangkang mereka sekadar melambakkan hari ini masalah beban tugas tugas guru, kesenjangan berlaku, masalah ekonomi berkesan, komunikasi berkesan. Guru tidak seronok katanya. Guru tidak wujud persefahaman katanya. Kesemua hujah yang mereka ceritakan ini puncanya kerana apa? Kerana hari ini guru tertekan. Keperluan guru tidak dipenuhi. Dari aspek apa? Kerana hari ini waktu bertugas anjal guru tidak dilaksanakan. Sedangkan waktu bertugas anjal guru ini memenuhi keperluan guru. Hari ini mereka berkata bahawa Masalah mereka, mereka sekadar meneka-neka. Ada kerugian kepada pemegang taruh dan sebagainya. Pernah ataupun tidak kita mendengar apa kerugian yang dialami oleh guru. Apa kerugian yang dialami oleh murid, ibu bapa dan sebagainya. Perkara ini sekadar disebut tidak pernah ditunjukkan dalam pembuktian. Seterusnya. Hari ini kes di perwakilan kerajaan kami tunjukkan apakah masalah guru, apakah kewajaran waktu bertugas guru anjal dan apakah kesannya kepada kualiti pendidikan. Kerana itu kami ceritakan dari dua aspek Iaitu isu keluarga guru di, Keluarga diangkat Menyurut emosi syarat Kedua, beban tugas diteliti Kebajikan guru tidak dinafi Dalam kedua-dua hujah ini kami tunjukkan Analisis keperluan Untuk mewujudkan waktu bertugas Anjal untuk memenuhi Keperluan guru sekaligus Mengangkat kualiti Sistem pendidikan memberi manfaat Kepada siapa? Memberi manfaat Kepada pemegang taruh pendidikan Maka tuan yang dipertua dewan, jangan sampai ayam dikepuk mati kelaparan, itik di air mati kehausan. Guru-guru kita berkualiti, bukan mahu menolak tugas, tetapi kita mahu supaya keperluan guru turut diambil kira. Untuk meningkatkan kualiti pendidikan, kebajikan guru perlu menjadi keutamaan. Jangan guru terus ditekan, dan jangan hak guru kita nafikan. Percayalah pelaksanaan waktu bertugas anjal guru wajar dipraktikan atas rasional. Pelaksanaan waktu bertugas anjal guru memenuhi keperluan guru sekaligus meningkatkan kualiti pendidikan. Mohon untuk terus mencadang. Terima kasih yang berhormat. Demikianlah berakhirnya sesi perbahasan pada peringkat saringan pertama sidang satu ini. Dewan akan ditangguhkan sebentar untuk memberi laluan kepada para juri bersidang bagi menentukan keputusan. Pembahas dan hadirin dimohon untuk meninggalkan dewan. Dipersilakan ketua juri untuk menyampaikan ulasan tentang perbahasan sebentar tadi dan seterusnya mengumumkan keputusan perbahasan. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih di Pertua Dewan Barisan Kerajaan Pembangkang. Perbahasan pada sesi ini Pertamanya saya mengucapkan tanya kepada barisan kerajaan dan juga barisan pembangkang. Penghujahan berdasarkan Uh, tajuk usul kita pada hari ini dibahaskan dengan baik dan dinyatakan dengan bukti-bukti konkret. Saya ucapkan tahniah dan teruskan perjuangan uh, anda untuk sesi-sesi seterusnya. Tahniah. Jadi uh, saya umumkan keputusan uh, perbahasan uh, pada pagi ini untuk sesi ini antara Selangor dengan uh, wilayah Persekutuan Labuan. Baik dengan sukacitanya saya maklumkan bahawa usul perbahasan sesi dewan pada pagi ini ditolak. Maknanya kemenangan kepada wilayah Persekutuan Labuan. Saya umumkan juga pemenang atau pembahas terbaik pembangkang ketiga. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada ketua juri atas ulasan itu sebentar tadi. Ahli-ahli yang berhormat, dengan ini mengumumkan bahawa dewan akan ditangguhkan pada jam 11.51 pagi. Sekian, terima kasih.